Satu kita mesti faham uh, kelenjar prostat ni khusus untuk lelaki, hanya ada pada lelaki. Hmm. Orang perempuan tidak ada kelenjar ni. Ya, orang yang betul-betul perempuan lah. Hmm. Uh, dan uh, dari segi kedudukan dia, kalau kita boleh uh, tengok pada model ni, ah, yeah. okay? Ramai yang salah faham. Bila kita kata prostat, dia ingat uh, dia salah faham pesakit salah faham sebagai testis ataupun kadang-kadang zakar itu sendiri hmm, yeah, betul. tidak betul, ya? So, prostat ni kita tidak boleh nampak daripada luaran sebagai pesakit hmm. kita tak boleh nak rasa prostat tu daripada luar sebab dia kedudukan dia terletak di bawah pundi kencing. Okey, oh. pundi kencing ni kita memang tak nampak. Kalau kita perasan dekat tali pinggang kita tu ada satu tulang keras dekat situ yeah, yeah. di belakang tulang tu adalah kedudukan prostat. Hmm. Jadi memang kita tidak boleh nampak dan kita susah untuk rasa bagi uh, pesakit biasalah. Ya, hmm, jadi betul. di bawah ni organ yang kecil ni, ini pundi kencing, ya, yang bulat ni model ni di bawah ni adalah prostat. Okay, hmm, ha. okay, faham, jelas. Okay, alhamdulillah. Uh, Cuma yang saya ingin tahu, apakah contoh-contoh hmm. masalah kesihatan yang berkait rapat dengan prostat ini sebenarnya doktor? Okay, so Uh, ada satu soalan Cik Azim tadi saya terlupa nak jawab itu dari segi oh, yeah. fungsi ada uh, bab fungsi ni akan berkait rapat dengan masalah kesihatan hmm, prostate tu. Terlihat. Dari segi fungsi masa kita orang lelaki itu muda dia terlibat dalam penghasilan cecair tambahan untuk air mani tu sendiri. Oh. So untuk kesuburan, pelinciran salur kelamin lelaki hmm. adalah antara fungsi-fungsi prostate. Ya, hmm. tapi dari segi penyakit uh, ada tiga yang utama yang selalu kita rawat. Nombor satu yang kita paling risau dan kuatir, kanser prostate. Hmm, ya. Betul. Yang kedua adalah pembesaran, pembengkakan prostate itu akibat usia yang lanjut dan menyebabkan masalah sukar kencing. Kita panggil BPH, benign hmm. prostatic hyperplasia, iaitu pembengkakan prostate. Dan yang ketiga ni boleh terjadi pada tidak mengira usia, hmm. aa, iaitu radang prostate, prostatitis lah. Ya. Hmm. Tu tiga yang utama. Oh okey okay. saya tertarik dengan perkataan BPH tadi doktor. Betul. Yang mana uh, benign prostatic hyperplasia. Betul. Yang ada BPH ini. Okey cuma kita mungkin cuba dalam laras bahasa penonton ataupun masyarakat hmm. awam di luar sana yang hmm. mana apa itu sebenarnya BPH ni dan hmm. kenapa ia sering berlaku pada lelaki yang telah berusia. Ha, kenapa tu doktor? Okay, so uh, dalam laras bahasa Melayunya senang kata. Bila saya bercakap dengan pesakit, saya akan kata pembengkakan prostat Ataupun prostat bengkak lah. Hmm. Ya, yeah? uh, dia kita dari segi kalau kita terjemahkan secara literal benign, maksudnya benign ini merujuk pada bukan kanser hmm. uh, prostat. Prostat hyperplasia ni just bermaksud uh, pertumbuhan sel-sel prostat tu menyebabkan dia bengkak. Jadi dia bukannya bengkak sebab jangkitan kuman ataupun sebab kecederaan, dia memang proses uh, pembahagian sel tu yang lebih keterlaluan Kenapa ni boleh terjadi? Sebab uh, orang lelaki uh, dia alat-alat me, kelaminnya mendapat rangsangan daripada hormon testosteron, hormon hmm. orang lelaki lah senang kata. Dan hormon orang lelaki ni akan sentiasa dirembeskan Uh, walaupun uh, usia semakin meningkat, memang akan ada sedikit berkurang bila usia itu hmm. meningkat, tapi secara amnya hormon testosteron tu akan sentiasa ada di dalam darah orang lelaki Jadi hormon testosteron ni penggerak utama supaya prostat ni makin membesar, membesar, membesar. Sebab tu kita dapati bila usia makin meningkat, hmm. kebarangkalian untuk ada masalah pembengkakan prostat, bengkak prostat ni lebih tinggi dan biasanya hmm. dia bermula dari umur usia 50 ke atas 50 ke atas hirota hmm. jadi senang cerita untuk kita bagi mudah pemahaman di luar sana yang mana Uh, pembekakan itu benang inilah mm. pembekakan. Mm. Baik, uh, untuk kita tahu lebih lanjut, tanda-tanda awal masalah prostate ni sebenarnya. Apa gejala sebenarnya utama yang patut lelaki perhatikan? Adakah ia melibatkan sedikit kalau ada yang uh, maklum yang telah ambil maklum yang mana ada terma diguna pakai LUTS ataupun lower urinary tract symptoms okay. ataupun perubahan kekerapan kencing atau ada yang lain-lain juga doktor? Du boleh cuba doktor kongsikan. Okey. Uh... Bagus soalan tu sebab uh, lower urinary tract symptom ni kita lebih kepada bahasa perubatan lah. Hmm. Biasa kita tak berapa nak cakap dengan pesakit sangat kita akan yeah. tanya satu persatu. Uh, lower urinary tract ni merujuk kepada uh, bahagian salur kencing hmm. daripada pundi kencing ke bawah so daripada pundi kencing prostat dan saluran kencing tu kita panggil lower urinary tract hmm. dan dari segi gejala dia simptom dia boleh jadi satu masalah kita panggil obstruktif ya masalah masalah penyempitan salur ah uh, iaitu pesakit akan dapat hadapi kesukaran untuk kencing. Bila kencing tu tak kuat macam dulu, dia punya aliran air tu tak kuat. Kadang-kadang sampai ke tahap pesakit terpaksa meneran ataupun terpaksa batuk, terpaksa berdehem untuk memulakan kencing. Uh, hmm. dan juga lagi satu uh, masalah uh, kumpulan gejala lagi satu adalah kita panggil irritative symptoms ataupun gejala-gejala uh, yang mana pesakit akan kerap kencing. Uh, akan bila terasa nak kencing tu rasa kuat sangat perasaan nak kencing tu kena berlari pergi ke tandas ataupun kerap kencing pada waktu malam ataupun hmm. sampai ke tahap pesakit sukar untuk kawal kencing dan kadang-kadang terkucil lah. Hmm. Uh. Jadi ada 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 di antaranya melibatkan um, uh, penahanan ataupun kesukaran untuk untuk kencing dan juga ada di antaranya kalangannya yang mana. Ter, uh, terpaksa tiada kawalan untuk keluar ya. juga air kencing tu ya doktor. Betul. Baik. Uh, saya cuba nak bawa membawa um, kepada pengumuman masyarakat awam di mana uh, ada tiga persoalan ni ya, doktor. Oh, ada ayah. ha tiga persoalan sebenarnya doktor. Mereka. Yang mana? <laughs> uh, yang pertama uh, ingin dijadikan uh, apakah ataupun berapakah kekerapan insidensi dalam satu-satu keadaan sebagai contoh interval dalam masa satu tahun yang biasanya berlaku dalam konteks kesihatan kita. Penyakit atau fenomena tertentu dan dalam populasi tertentu yang merangkumi atau melibatkan dalam sesuatu prostate ataupun kanser prostate ini, menyokat okay, kekerapan okay. tu okay, lebih kepada kanser ya. Yeah, betul. Aa, jadi kanser prostate ni sangat jarang di bawah usia 50 tahun. Kita boleh kata 0.1 hingga 0.3% satu dunia lah. 1 hmm. dalam 350 pesakit lebih lebih kurang macam tu anggarannya setahun doktor dalam setahun, ya? setahun hmm. uh, kebarangkalian untuk dia dapat prostate cancer tapi hmm. ini secara amnya ya hmm. tapi ada beberapa faktor risiko yang akan menyebabkan uh, kebarangkalian ini meningkat hmm. contohnya uh, genetik di mana kalau dalam keluarga kita itu ada ramai ahli keluarga lelaki yang ada prostate cancer jadi uh, kebarangkalian tu meningkat Ataupun dari segi keturunan, kalau uh, dalam uh, dunia ni, uh, sesiapa yang ada lebih kepada darah uh, Afrikan, hmm. uh, dia ada kebarangan kalian yang lebih. Ataupun memang ada genetik khas yang memang kita tahu, uh, ada nama-nama tertentu macam genetik braka contohnya, hmm. yang memang akan menyebabkan kebarangan kalian untuk dapat kanser prostat itu lebih-lebih tinggi, lebih 50-60%. Hmm. Oh, yeah? ya ni uh. beraka Afrika um oh, banyak juga eh dia punya kaitan-kaitan perkaitan ni banyak ini. banyak uh, yeah, betul. dan kita biasa faham yang mana bila ada kanser biasanya diakhiri dengan kematian cuma ya statistik yang kita cuba nak uh, cuba doktor kongsikan yang mana um, apakah kematian dan kadar kematian yang akibat daripada cancer prostat ini di Malaysia ni berapakah kadar kematian tu doktor? Okey. Takat ni. Jadi sebelum saya pergi kepada kadar yang pesakit yang meninggal dunia sebab kanser prostat, kita boleh cakap pasal prevalence dulu. Lebih kurang setahun secara puratanya 1800 ke 2000 pesakit baru kanser hmm. prostate prostat kita dapati ya. Ini merentas usia lah daripada 50 hingga lebih lanjut daripada itu. Majority malangnya uh, 60% datang pada peringkat yang lambat di mana kanser tu telah pun merebak. Hmm. Ya, yeah? ha, jadi kalau kita bercakap pasal kadar kematian ni dia bergantung pada nombor satu uh, tahap penyakit tu sendiri. Kalau pesakit tu datang dalam keadaan kanser tu telah pun merebak, semestinya dia punya kadar kematian lebih tinggi. Kalau anda kata dia datang pada peringkat awal, kanser tu hanya bertumpu dekat prostate saja yang mana kita boleh rawat. Jadi dengan rawatan eh uh, kadar penyembuhan tu sendiri lebih daripada 90% dan pesakit boleh hidup uh, lebih daripada 10 tahun lepas rawatan lebih daripada 90%. Hmm. Tapi andai kata kalau dah sampai ke tahap 4, maknanya dia dah merebak ke seluruh badan walaupun dengan rawatan uh, Sungguh pun kita kata dah dah peringkat yang tinggi, tahap yang tinggi, ada kebarangkalian lebih kurang 60-70% pesakit masih boleh cecah hidup hingga ke 4 ke 5 tahun. Hmm. Ya. Jadi, rata ratanya sekiranya dapat dikesan awal, kanser hmm. prostat ni bermakna seorang itu mampu untuk hidup lebih lagi, sekiranya Betul. dapat dicegah awal. Betul. Ha, okay. Okay. baik. Uh, Apa tentang tadi berkaitan tentang BPH itu juga hmm. yang mana Sebenarnya apa perbezaan okay? BPH benign prostatic hyperplasia dan juga kanser prostate ni? Adakah juga tanda-tanda gejala prostate cancer ni doktor sebenarnya? Perbezaan dan juga tanda-tanda dia. Okey. Jadi dari segi tanda-tanda kanser -tanda prostate dengan BPH pembengkak prostate tadi, kadang-kadang dia boleh ada uh, overlap ataupun tanda-tanda yang sama antara kedua-duanya iaitu masalah hmm. kencing ya cumanya dalam kanser prostate ni dia lebih sikit kepada tanda-tanda yang kita panggil red flag ataupun tanda-tanda bahaya iaitu contohnya ada darah dalam air kencing mm -hmm. ataupun bila kanser dah merebak dia akan ada masalah kesakitan pada tulang, hilang berat badan, tapi itu tanda-tanda lanjut. Ya, mm -hmm. tapi dari segi simptom dari segi gejala lebih kurang antara kedua-duanya ni sebab uh, kadang dia masih melibatkan organ yang sama iaitu prostat dan kalau andai kata salur kencing tu bertambah sempit sama ada akibat bengkak ataupun akibat kanser gejalanya sama susah kencing kerap kencing macam cina, kerap saya mm. cuma terfikir Sebenarnya saya mm. lebih menjual kepada yang lebih formal Tentang soalan ini mm. Saya cuma terfikir bila doktor katakan uh, Kehilangan berat badan ni. Yang mm -hmm. sekarang ni kita lihat antara mm. uh, ratanya masyarakat di Malaysia ni mm. uh, Terlalu ingin mengejar kepada keadaan uh, Bentuk badan yang ideal mm. Yang menjaga itu, menjaga ini Kadang-kadang mm. terlupa untuk minum dan makan sebagainya Jadi uh, adakah benda ni kadang-kadang Tanpa sedar disebabkan uh, Kekurangan minum air dan sebagainya Dan itu juga kadang-kadang dia tak tahu rupa-rupanya alamak saya ni ada kanser prostat sebenarnya Wallahualam jadi benda tu adakah ha, kita tak tahu macam mana untuk doktor cuba kongsikanlah okey saya nampak dari soalan Cik Azim tu ada dua isu yang pertamanya kehilangan berat badan lah. Yeah. Okay. Kehilangan berat badan yang saya maksudkan ni lebih kepada yang bukan dengan disengajakan. kan, mm. Unintentional ya. Maknanya dia bukanlah berdaya, dia bukanlah exercise. Tapi dia dapati macam hilang berat badan. Mm kesakitan satu badan, hilang selera makan dan ini adalah macam yang saya maklum dia petanda kanser tu dah peringkat yang tinggi dan telah pun merebak. Tapi hmm. boleh dirawat lagi. Ya, yang keduanya adalah isu yang mana satu uh, apa kebahayaan kanser prostate ni adalah dia boleh wujud tanpa gejala. Asymptomatic hmm. ya. Maknanya tak ada apa-apa sebab tu kita galakkan untuk pesakit untuk menjalani saringan dan untuk oh. semua lelaki uh, saringan tu kita galakkan sekurang-kurangnya pada usia 50 tahun. Kalau hmm. anda kata tak payah nak tunggu sampai 60 atau 70 umur 50 tahun sudah kita sudah boleh pergi ke klinik yang berdekatan untuk buat saringan cancer prostate. Oh iya yeah. saringan hmm. penting juga ya. Wah, hmm. Itulah. Baik, berkaitan okay, tentang tadi itu, keradangan prostat atau prostatis uh, sama ada dengan kanser prostat ini dan apakah sebenarnya hmm. jenis ujian perubatan yang perlu dilakukan untuk mengesahkan seseorang itu telah sah didiagnos mempunyai prostat kanser ini? Macam mana nak tunjukkan yang dia ni awak ni betul-betul ada dah sebenarnya prostat kanser okay. ini? Okey. Um, untuk mengesahkan pesakit ada kanser prostat kita memerlukan biasanya biopsi iaitu kita perlu ambil sampel tisu prostat itu dan hantar ke makmal. Uh, itu untuk kita sahkan 100% pes pesakit ada kanser prostat. Tapi sebelum kita nak sampai kepada proses untuk mengambil tisu prostat itu, hmm. kita boleh ambil ujian saringan kanser prostat iaitu ujian darah PSA uh, yang mana tahap-tahap PSA ini boleh memberikan kita gambaran kebarangkalian pesakit ini ada kanser prostat ataupun tidak. Dan daripada hmm. tahap itu kita boleh tentukan ujian yang seterusnya nak buat contohnya MRI prostat dan seterusnya biopsi iaitu pengambilan tisu lah. Hmm. hmm. So PSA adalah yang nombor satu. PSA yang pertama ya. Hmm. Okay.